Cara membuat top-up our wallet dengan menggunakan aplikasi Flip adalah pergi ke aplikasi Biorisk, kemudian tekan menu di atas sebelah kanan. Scroll ke bawah sehingga jumpa bahagian iWallet. Tekan di bahagian iWallet, kemudian pergi ke transaksi iWallet. Dapat anda lihat di situ terdapat baki wang terkini, wang keluar dan wang masuk anda. Untuk melihat transaksi terkini iWallet, boleh scroll ke bawah. Dapat dilihat di situ terdapat tarikh, jumlah debit, jumlah kredit, baki iWallet, keterangan dan nota yang telah anda letakkan semasa di pindahan iWallet. Baik, sampai di sini sahaja video tutorial cara menyemak transaksi iWallet anda. Selamat mencuba.